Polis Kelantan menugaskan anggota berpakaian preman ketika pemantauan bagi mengenal pasti individu atau premis tidak mematuhi prosedur standard operasi atau SOP sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP. Ketua Polis Kelantan Datuk Syafiin Mamat berkata, ia sebagai strategi di bawah kumpulan task force terhadap segelintir masyarakat yang tidak mengambil peduli tentang SOP semasa ketiadaan anggota bertugas. Beliau berkata, jumlah anggota ditambah untuk menjalankan kawalan serta pemantauan terutama selepas kerajaan mengumumkan beberapa kelonggaran berkuat kuasa hari ini. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menziarahi pesara polis Muhammad Arifin Hussein, 63 tahun, di Kampung Pondok Banggol Kemunting hari ini. Syafiin berkata, lawatan itu antara program ziarah prihatin membabitkan kunjungan ke rumah pesara polis di seluruh Kelantan yang turut menerima sumbangan daripada tabung polis disediakan. Oh, basa. Ya, tadi okey. Baru tadi dia buat dalam sini. Tak payah, Cik. Ada guna kumpulan tiga. Ada, 4 MB3. Oh, tengok kata pun rumah dalam sini.